Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah antarabangsa apabila berjaya merampas dadah seberat 380 kg bernilai hampir RM12.54 juta di Kompleks Kargo Udara Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang, Selangor pada 20 Mac lalu. Timbalan Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan dan Pematuhan, Datuk Sazali Muhammad berkata, bertindak atas maklumat sepasukan anggota kastam dari cawangan narkotik, ibu pejabat JKDM telah menyita satu pelet mengandungi 40 buah kotak. Menurut beliau, hasil pemeriksaan terhadap 32 kotak telah menjumpai bungkusan teh herba Cina yang mengandungi bahan kristal jernih disyaki dadah berbahaya jenis metamfetamin dengan berat kasar 380 kg yang dianggarkan bernilai RM12.54 juta. Baki 8 buah kotak mengandungi pembahagi kota dan tidak menemukan sebarang dadah berbahaya. Sazali berkata tiada tangkapan dibuat setakat ini dalam kes ini dan pihaknya percaya dadah berkenaan datang dari kawasan Segitiga Emas Golden Triangle. Ujarnya kes disiasat di bawah Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Jika sambil kesalahan boleh dihukum gantung sampai mati atau penjara seumur hidup dan 12 kali sebatan.